Datangnya jauh dari Turki menjalin kerjasama hajat di hati. Nampaknya banyak negara luar yang berminat untuk menjalin hubungan perdagangan langsung dengan Sabah. Kali ini, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nur menerima kunjungan hormat daripada Her Excellency Dr. Merveh Safa Kavakçi, Duta Republik Turki ke Malaysia. Sekumpulan ahli perniagaan dari Turki akan datang ke Sabah pada Mac ini bagi mencari peluang pelaburan. Duta Republik Turki ke Malaysia juga berhasrat untuk mempromosikan tarikan pelancongan Sabah. Semoga kunjungan ini membawa manfaat yang besar kepada rakyat Sabah menerusi kerjasama yang sedia terjalin. Hajiji Alap Panah.